Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa kafatil anbiya'i wal mursalin wa jami' awliya salihin. شو لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا صراطك المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة. Tuan-tuan Bilal, ahli jawatan kuasa masjid, seterusnya muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala dengan segala nikmatnya. Dan bila sebut alhamdulillah ini, pastinya dalam suasana orang sebut norma baru ini, pasti kita yakin dan percaya segala puji bagi Allah yang berikan segala nikmat ini. Yang dalam keadaan, walaupun kita dalam keadaan sukar, tapi Allah Maha Pemurah dan Penyayang masih memberi nikmat yang begitu besar bagi kita. Antaranya nikmat dapat solat berjemaah. Mungkin saat ini kita lebih terasa berbanding sebelum ini. Sebelum ini datang tak ada orang nak scan atas dahi, tak ada. Tak ada orang nak tulis nama, tak ada. Bahkan rasakan kalau boleh datang berjemaah itu antara insan-insan yang terpilih. Ya. Wallahu alam, tuan-tuan mungkin lebih daripada saya dapat solat Jumaat
baru Jumaat baru ni. Dah 3 bulan baru boleh solat Jumaat. Solat berjemaah begitu juga. Ya. Sebelum terhad 12 orang, naik lagi 40, naik lagi. Dan alhamdulillah sekarang ni ikut keluasan masjid. Semua ini Allah mengajar pada kita bahawa setiap ujian Allah datangkan dengan nikmat. Setiap nikmat ada ujiannya. Dan pastinya Allah selalu berulang sebut dalam Quran, innallaha ma'as sabirin, dan sungguhnya Allah bersama dengan orang yang sabar. Termasuk dalam soal beribadat sendiri, kita diajar bagaimana untuk bersabar. Walau berbagai macam kita dengar berbagai rungutan, katanya naik kapal terbang pun tak ada jarak, naik bas pun tak ada jarak, tapi bila nak semayang kata ada jarak pula. Ya. Dan yakinlah tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, semua yang diaturkan ni dengan izin Allah, berlaku dengan izin Allah, dan yang disusun ni insya-Allah mereka-mereka yang diberi amanah lebih memahami dan lebih bertanggungjawab di antaranya kepada orang awam, supaya menjaga antaranya hafzun nafs, untuk menjaga nyawa. Kenapa? Pentingnya jaga nyawa berbeza dengan jaga yang antaranya jaga harta, jaga yang lain. Kerana bila tak ada nyawa, yang lain semuanya tak akan bermakna. Maka ini di antara dalam Islam disebut saddu zara'i. Ya, langkah-langkah disebut pencegahan, supaya mana manusia dapat manfaat yang lebih besar daripada itu. Dan Islam mengajar kita jangan jadi orang yang gelojoh, jadi orang yang tak sabar. Ya. Mungkin ada yang kata tak ada dalam sunnah Nabi SAW pun solat berjemaah jarak-jarak macam ni, katanya. Mana ada? Daripada tak ikut sunnah, baik jangan buat terus. Ada yang berpandangan demikian. Dan di sinilah kita banyak belajar. Dan saya yakin dan percaya tuan-tuan pun banyak belajar bila berlakunya COVID-19 ini. Antara yang termasuk berkait dengan hukum hakam. Ya, banyak yang dapat kita belajar. Ya, termasuk sebelum ni tak berapa nak sebut pun tak berapa nak reti. Sanitizer semua tak pernah dengarnya. Ya, apalah nak bayar, nak pakai, nak sapu ni payah. Tapi dengan hikmah semua yang berlaku ni diajar pada kita untuk memahami sedikit demi sedikit, termasuk berkait dengan hukum. Ya, yang antaranya yang kita sebutkan tadi, termasuk berkait dengan hukum hakam. Ya, janganlah di antaranya kita mendalui dalam orang yang lebih pakar dalam bidangnya. Ya, dalam bidangnya. Dan kita cukup yakin dan percaya, ya, dengan orang yang di antaranya yang diberi amanah, khususnya berkaitan dengan agama ini, mereka lebih faham dan mereka lebih takut pada Allah dalam nak menentukan hukum. Ya, mana idaknya, ya, antaranya tak bagi orang solat Jumaat bukan perkara kecil, ya, tetapi memandangkan ada darurah, ada benda yang lebih besar, maka sementara waktu ditangguhkan. Ya, itu antara yang boleh kita faham. Ya, termasuklah, ya, sebelum ni kita berjumpa rasa macam tak sah kalau tak bersalam. Ya, sekarang kita dah faham dah, tak bersalam pun tak apa, tak kecil hati. Ya, semua ni banyak kalau kita boleh senaraikan. Ya, semuanya katakan subhanallah walhamdulillah, maha suci Allah, segala puji bagi Allah. Termasuk dalam menghadapi, dan alhamdulillah di antaranya di negara kita ni disebut antara contoh yang terbaik di dunia dalam menyelesaikan masalah di antara berkait penyakit ini. Ya, banyak kita belajar, dan mudah-mudahan dengan apa yang kita belajar itu memandu dalam kehidupan yang kita akan datang, termasuk dalam kita mengambil keputusan berkait dengan hukum hakam. Antaranya disebut dalam kaedah la yuftin nas ma yuftihul mufti. Tidak boleh manusia memberi fatwa, memberi fatwa di atas fatwa yang telah diberikan oleh mufti. Ya. Sebab apa? Orang yang nak keluar fatwa ni bukan mudah-mudah.
nak keluarkan hukum mudah-mudah, tengoknya tu hukum, tak, ambil masa. Termasuk lagi yang lebih besar, kenapa bila masjid dengan surau ni, khususnya nak solat berjemaah, ambil masa sikit. Kenapa? Kerana fitnah kepada agama lebih besar daripada fitnah yang lain. Cukuplah di antara di awal dulu, bila kluster, sebut kluster kan, antara kluster yang paling glamour, kluster jemaah tabligh yang ada kaitan dengan agama. Maka sebab itulah dalam soal agama kita perlu berhati-hati, termasuk berkait dengan hukum akam. Jadi malam ni orang kata mukaddimah balik dah lama berehat ni. Tadi nak start pun sekat-sekat rasanya kan, baru nak bercakap dah rasa nak batuk. Sebab apa? Lama dah berehat. Online pun sekali-sekala je. Nak start balik tu orang kata kena pandang hijin dulu. Dan tuan-tuan yang rahmati oleh Allah, nak sebut tuan-tuan, puan-puan pun tak ada. Dah biasa tersasul sebut macam tu kan. Tuan-tuan rahmati oleh Allah SWT, yang kita ambil kesempatan dari kitab Al-Azkar Imam Nawawi ni, walaupun sebelum ni kita bicarakan tentang zikir yang berkaitan dengan waktu pagi dan waktu petang, maka malam ni saya ke depan sikit yang bersesuaian dengan keadaan kita hari ini. Di antara Imam Nawawi dalam bab yang ketujuh menyebut tentang doa ketika ditimpa kesusahan dan penyakit. Walaupun banyak kali dah kita dengar hari-hari dibacakan doa yang dia khusus untuk berkait dengan COVID-19 kan. Tapi dalam perkara corona ni pun sebut ada yang bila baca ayat Quran disalah tafsirnya. Saya ingat di antaranya dalam surah apa? Surah Asy-Syarr ke apa? Wa qarna fi buyutihin, katanya. Dia kata apa? Dan penyakit corona tu hendaklah duduk di rumah. Lain daripada maksud asal daripada Al-Quran. Dia kata ayat ni, ayat dah, walaupun memang kalau sebut asal ni memang macam betul. Mukjizat Al-Quran kata walaupun corona dah tak ada lagi, Quran dah sebut wa qarna fi buyutikum. Bunyi corona betul semua. Ini pun kena hati-hati juga, supaya jangan kita silap tafsir berkait dengan Al-Quran. Kami riwayatkan dalam Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim dari Ibnu Abbas radhiyallahu an bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditimpa kesusahan mengucapkan la ilaha illallahul azizul halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawat wa rabbul ardi rabbul arshil karim. Yang maksudnya la ilaha illallah al-azizul halim, tiada Tuhan yang patut disembah selain pada Allah yang maha agung lagi maha penyayang. La ilaha illallah rabbul arshil azim, tiada Tuhan yang patut disembah selain Allah, Tuhan pemilik arasy yang agung. La ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah, Rabbus samawat, Tuhan yang memiliki langit, wa Rabbul ard, Tuhan yang memiliki bumi, Rabbul arshil karim, Tuhan pemilik arasy yang mulia. Nah, diulang-ulang dalam hadis ini Nabi ajar pada kita menyebut la ilaha illallah dikaitkan dengan nama-nama Allah. Nama Allah Al-Azim Al-Halim, Rabbul Arshil Azim, Rabbul Arshil Karim, dikaitkan dengan nama Allah, menyebut la ilaha illallah dengan nama-nama Allah. Dan para ulama menyatakan apabila kita mohon pada Allah sesuatu yang kita hajat, sebutlah nama Allah yang sesuai dengan apa yang kita mohon padanya. Falillahil asmaul husna fad'uhu biha, bagi Allah nama-nama yang indah, maka berdoalah kamu dengannya. Dan riwayat Muslim disebutkan anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza hazabahu amrun qala zalik.
Apabila Nabi SAW ditimpa kesusahan, baginda mengucapkan doa ini, doa yang disebutkan tadi. Dan kita tahu di dalam keadaan suasana hari ini tidak dinafikan banyak kesusahan yang menimpa di kalangan kita. Ada yang tak ada pekerjaan, hilang pekerjaannya. Ada yang pekerjaan hebat-hebat, pilotnya, pramugaranya, hilang pekerjaannya. Disebut ada dalam kesukarannya. Ada yang nak cari gaji, cari kerja pun tak ada, sukar, nak mencari sumber rezeki dan sebagainya. Maka mohonlah salah satu daripada ikhtiarnya selain daripada usaha, mohonlah kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang melepaskan daripada Allah ia datang dan kepadanya juga kembali kepadanya. Kami riwayatkan dalam kitab At-Tirmizi daripada Anas radhiyallahu an dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa apabila baginda ditimpa suatu kesusahan, baginda membaca ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Yang ini selalu kita dengar. Nabi membaca ya hayyu ya qayyum, wahai zat yang maha hidup, yang maha menghidupkan, bi rahmatika astaghitsu, dengan rahmatmu aku memohon pertolonganmu. Ya hayyu ya qayyum. Tapi orang dulu-dulu ada sebut, mungkin dari segi penerimaannya mereka dulu disebut juga, tapi dia sebut ya hayyun ya qayyum. Jangan yang makhluk hayyun sudah. Ya hayyun disebutnya, yang depannya ya hayyu ya qayyum, dengan bukan di baris dua kan. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, dengan Tuhan yang al-hayyu, yang maha hidup, ya qayyum, yang menghidupkan, yang berdiri dengan dirinya sendiri, bi rahmatika, dengan rahmatmu, astaghith, kami memohon pertolongan. Dan perkataan astaghith dikaitkan dengan al-ghaith, maknanya Allah yang menurunkan hujan, Allah yang menurunkan rahmat. Rasanya berbanding yang tadi agak panjang, maka yang kedua tadi lebih mudah. Kenapa? Yang pertama ya hayyu ya qayyum biasa kita sebut, selalu sebut ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith, dengan rahmatmu ya Allah kurniakanlah, berilah pertolongan kepada kami. Dan hadis ini disebut oleh Al-Hakim sebagai hadis yang sahih. Kami riwayatkan daripada kitab Tirmizi dari Abu Hurairah radhiyallahu an bahawa apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam ditimpa kesusahan, baginda menadah tangan ke langit dan mengucapkan subhanallahil azim, subhanallahil azim. Nabi sebut dengan lafaz yang mudah, subhanallahil azim, maha suci Allah yang maha agung. Maknanya Nabi mengajar kepada kita untuk sentiasa minta dengan Allah dalam apa segala urusan sekalipun, meminta pertolongan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila berdoa dengan bersungguh-sungguh, baginda mengucapkan ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, dan ini pastinya menjadi zikir kita, menjadi sebutan kita, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Kami riwayatkan daripada Sahih Al-Bukhari dan Sahih Muslim dari Anas radhiyallahu an, dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terbanyak adalah Nabi menyebut Allahumma ati fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ini lagilah kita biasa sebut. Bahkan Nabi kata jangan kamu tinggalkannya, yang paling penting antaranya tiap kali mana lepas solat fardu. Sibuk macam mana sekalipun, jangan tinggal yang ni. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rasa yang ni paling mudah bagi kita untuk amalkan, paling mudah untuk kita sebut.
kerana dah terbiasa kita dengar, dah biasa kita sebutnya, ya. Cuma atas kita nak sebut ataupun tidak, nak mohon pada Allah ataupun tidak. Muslim menambah dalam riwayatnya, apabila Anas hendak berdakwah, dia mulai dengan membacanya, dan apabila dia berdoa, dia masukkan doa tersebut dalam doanya. Dalam disebut sahabat Nabi Anas bila dia nak berdakwah, nak menyampaikan Islam, maka antara doa yang tak ditinggalkan ialah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Dan doa ini Nabi juga ajar pada kita, doa yang penting. Kenapa pentingnya? Ni tanya Ustaz Zul kita. Bila tawaf antara rukun Yamani dengan rukun Hajar Aswad, dalam yang tawaf yang lain Nabi tak, dalam hadis Nabi tak ajar pun pada kita doa apa, tak sebut pun doa yang khusus, bacalah doa apa. Tetapi dalam tawaf, tiap tawaf itu daripada rukun Yamani sampailah rukun Hajar Aswad, antara doa yang Nabi ajar pada kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin. Ini doa yang diajar pada kita, nak menandakan pada kita penting doa ini. Tapi kadang-kadang orang kita ni bila doa tu biasa sangat, dia rasa common doa ni, rasa macam tak hebat sangat, kena cari doa yang pelik-pelik baru hebat. Orang lain tak pernah doa, kita doa, rasa ni hebat ni. Sedangkan inilah disebut dalam Al-Quran, perkataan ini, doa yang diajarkan oleh Nabi SAW ini disebut dalam Al-Quran. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allah sebut dalam Quran yang berkaitan dengan haji, Allah menyatakan ada ayat yang sebelum itu, faminhum, sebahagian daripada manusia, faminan nas, di antara manusia itu berdoa, Rabbana atina fid dunya, ya Allah berikanlah kami untuk dunia, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, tapi tidak ada bahagiannya untuk akhirat. Ada orang berdoa untuk dunia sahaja, ya Allah beri akulah untuk bahagian habuan dunia, tapi untuk akhirat dia tak sebut, tak minta dengan Allah. Allah kata dia dapat dunia sahaja, bahagian akhirat dia tak dapat. Dan wa minhum, dan sebahagian pada mereka berdoa pada Allah, Rabbana atina fid dunya hasanah, berilah kami kebaikan di dunia, wa fil akhirati hasanah, dan kebaikan di akhirat, wa qina azaban nar, dan jauhkanlah kami daripada azab api neraka. Maknanya dalam banyak-banyak doa tak sempat nak doa, maka inilah doa yang boleh kita doakan. Kenapa? Dia menyeluruh semua sekali, ya. Termasuklah doa nak buka puasa ke, yang lain tak sempat, ya. Maka ini jangan ditinggalkan. Selain pada Allah malaka sumna wa bika amanna, ya. Seterusnya jangan ditinggalkan. Kami riwayatkan daripada Sunan An-Nasa'i dan kitab Ibn Sunni daripada Abdullah bin Ja'far bin Ali radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mentalkinkan aku dengan doa-doa itu dan memerintahkan aku apabila aku ditimpa kesusahan dan musibah untuk mengucapkannya. Saya ulang sekali lagi, ya. Ini kata Nasai, diriwayatkan oleh Nasai, kata Abdullah bin Ja'far bin Ali radhiyallahu an, Rasulullah mentalkinkan aku. Orang kita bila dengar talqin ni tak ada benda lain, ya. Baca talqin ni atas kubur. Menangkan lakinu maknanya talqin, maknanya apa? Baca kan, ya. Ajarkan, itu makna talqin. Tapi orang kita sebut talqin innalillah, tak kubur je lah talqin. Banyak ucapan Nabi dalam hadis Nabi sebut lakinu mautakum, dan bacakanlah talqin kepada orang yang nak mati, bukan orang dah mati, bi suratul yasin, dengan surah yasin. Itu ada hadisnya. Maknanya ajar sebelum orang meninggal itu, pendengarkan pada mereka surah yasin. Ada lakinu mautakum bila ilaha illallah,
Ajarlah orang yang hampir mati itu dengan menyebut la ilaha illallah. Maka dalam hadis ini disebut talqinkan dengan doa. Ajarkan, Nabi ajarkan pada aku, mentalkinkan aku dengan doa-doa, dan mentahkan aku apabila aku ditimpa kesusahan. Kata Nabi ajar aku baca doa ini. La ilaha illallahul karimul azim, subhanah, tabarakallahu rabbul arshil azim, alhamdulillahi rabbil alamin. Nabi mulakan menyebut la ilaha illallah, tiada Tuhan malaikat Allah, al-karim, yang maha mulia, al-azim, yang maha agung, tabarakallah, maha suci Allah, rabbul arshil azim, Tuhan yang memiliki arasy yang agung, alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah, Tuhan sekian alam ini. Abdullah bin Ja'far mentalkinkan doa tersebut kepada orang sakit dan mengajar kepada anak perempuannya yang telah menikah. Abdullah bin Ja'far ni ajar doa ni yang diajar oleh Nabi untuk dua keadaan. Yang pertama, dibacakan doa ni untuk orang yang sakit, dan yang kedua diajarkan kepada anak perempuannya yang sudah bernikah. Maknanya untuk jadi amalan, ajar kepada anak dia untuk hafal, untuk baca doa ini. Kami riwayatkan daripada Sunan Abu Daud daripada Abu Bakrah radhiyallahu an bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, da'watul makrub, Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ain wa aslih li sya'ni kullah la ilaha illa ant. Doa orang yang sedang ditimpa kesusahan yang disebut oleh Nabi SAW. Nabi tu ajarkan doa, Allahumma rahmataka arju, ya Allah, ya Tuhanku, aku memohon akan rahmat daripadamu. Fala takilni ila nafsi tarfata ain, ya Allah, janganlah membebankan permasalahan dalam diriku walaupun hanya sekelip mata. Ini doa ni, Nabi ajar pada kita, minta dengan Allah, ya Allah, janganlah engkau bebankan aku dengan kesusahan walaupun hanya tarfata ain, walaupun kesusahan tu tak nak supaya lama menimpa kita, walaupun hanya sekelip mata saja, mana satu kedip mata saja, jangan biarkan ya Allah. Wa aslih li sya'ni kullah, dan perelokkanlah akan segala urusanku semuanya, la ilaha illa anta, tiada Tuhan malaikat engkau ya Allah. Ini doa, antara doa yang juga yang baik untuk kita bacakan apabila ditimpa musibah, ditimpa dengan kesusahan, ditimpa dengan pelbagai musibah. Dan tidak kurang juga katanya musim COVID ini ramai orang bukan sahaja masalah sumber rezeki, termasuk juga ramai orang ditimpa masalah gangguan apa sebutnya, gangguan emosi, masalah stres. Disebut ramai dalam musim ni, disebut ramai orang yang bercerai-berai, ramai disebut suami pukul isteri, pukul anak, dan ada juga isteri pukul suami pun ada. Ini dalam keadaan apa? Stres. Dalam keadaan berbagai masalah ni, yang ni pegang itu tak kena, pegang ini tak kena, maka kembali kepada Allah. Pasti Allah bagi jawapannya. Nak tanya tuan-tuan lah, mula-mula COVID dulu, nak keluar rumah pun tak berani, nak pergi kedai pun itu agak-agak, kalau pergi pun kalau boleh nak borong semua kedai, habis barang nak beli, apa supaya tak keluar banyak kali. Mula-mula berlaku. Bila alhamdulillah, hari demi hari Allah tunjukkan, Allah beri permudahkan pada kita urusan, dan inilah yang sepatutnya kita banyak bersyukur kepada Allah SWT. Berbanding kita lihat di negara-negara lain sampai berlaku kerusahan, hancur ekonomi mereka, sampai tak boleh buat apa, nak kerja tak boleh, nak buka kedai tak boleh, ada kedai pun habis dirompak dan sebagainya.
Jadi Allah bagi nikmat kita wajib syukur. Dan nikmat itu dia tak datang hanya macam tiba-tiba macam tu je. Ada orang kata semua Allah bagi betul, tetapi ada ikhtiarnya, ada usahanya. Walaupun usaha yang beri Allah, Allah yang beri, tapi kena ada usaha. Jangan jadi qadariyah, serah bulat-bulat pada Allah. Apa yang berlaku memang Allah jadikan semua, tak payah buat apa-apa. Itu silap. Maka mazhab ahli kita, ahli sunnah wal jamaah, mesti ada ikhtiar, mesti ada usahanya. Seterusnya, kami riwayatkan dalam Sunan Abu Daud dan Sunan Ibnu Majah daripada Asma bin Umais radhiyallahu anha, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadaku, ala wa'allimuka kalimatin takulinahunna indal karbi aw fil karbi, Allahu Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'ah. Nabi SAW menyatakan, maukah aku ajarkan pada kamu doa yang mana apabila kamu ucapkan, dapat kau ucapkan ketika mana ditimpa kesusahan. Lalu Nabi ajar, Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'ah. Sesungguhnya engkaulah Tuhanku ya Allah, aku tidak mensekutukanmu dengan sesuatu. Dengan lafaz yang mudah, Allahu la usyriku bihi syai'ah, aku tidak mensyirikkan engkau dengan sesuatu. Dan baru ni ada viral juga perbahasan tentang boleh ke sebut zikir Allah saja. Allah. Ya, ada tak sebut la ilaha illallah, sebut Allah saja. Allah. Ya. Maka menyebut nama Allah adalah zikir, walau sebut hanya Allah saja. Ya. Cuma jangan sebut nak ringkas lagi. Hu katanya. Itu lain macam. Ya. Dulu kan tak ada zikirnya hu. Itu lain tu. Ya. Yang tu kena berguru dengan betul lah. Ya. Nak belajar tarikat ke belajar ilmu yang pelik tu, biarlah berguru dengan guru yang mursyid. Jangan cari yang instant. Ada orang nak masuk syurga dengan segera, beramal pun dengan segera, nak cepat. Maka dapatlah katanya daripada turun daripada langit zikir ni, tok guru lain tak ajar katanya. Itu bahaya. Ya. Jadi dalam hadis sebut Allahu la usyriku bihi syai'ah. Allah tiada Tuhan melainkan Allah, dan sesungguhnya aku tidak syirik kepadanya dengan sesuatu. Kami riwayatkan dalam kitab An-Sunni daripada Abu Qatadah radhiyallahu an, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man qara'a ayatul kursi wa khawatimu suratul baqarati indal karbi aghathahu Allah azza wa jalla. Siapa yang membaca ayat kursi dan ayat-ayat penutup surah Al-Baqarah ketika ditimpa kesusahan, Allah pasti menolongnya. Baca ayat kursi dengan ayat yang terakhir surah Al-Baqarah, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, sehinggalah fansurna 'alal qaumil kafirin. Ya, Nabi kata, bila seorang tu baca ayat ini, ditimpa kesusahan, pasti Allah akan menolongnya. Nah, ini Nabi sebut pasti Allah akan menolongnya. Macam mana? Wallahu a'lam. Nah, bagaimana pertolongan Allah kita tak tahu. Jadi bila kita dah baca hadis ni, banyak yang disebut oleh Nabi, bila susah baca ni, bila susah baca ni, kan? Kita pun kata susah lah ustaz katanya. Susah pula sebab apa? Banyak sangat katanya. Jadi terpulanglah yang dah kita sebut yang banyak ini, maka terpulang yang mana yang rasa mana mudah bagi kita untuk kita amalkan. Kenapa? Kita tahu bila kita ni susah, bila dalam keadaan tersepit kita ni, kadang-kadang kita tak tahu nak buat apa. Ya. Pegang itu tak kena, pegang ni tak kena.
Ya. Benda pula datang, contohnya benda yang tiba-tiba, ya, yang kita tak sangka-sangka, orang kata tak tentu arah kita, maka waktu itulah penting bagi kita bergantung kepada Allah. Ya. Penting kita bergantung, amat bergantung kepada Allah. Ya. Na'udzubillah, tapi sebut contoh, tengah bawa kereta, rasa tak ada jalan lain dah, kereta datang nak rempuh, ya, kita tak ada apa dah, nak belok kiri tak boleh, kanan tak boleh, maka disebut, kita biasakan sebut nama Allah, pasti Allah bagi pertolongan. Cara mana wallah a'lam. Ya, banyak kisah-kisah diceritakan, bila dalam keadaan begitu sebut Allah, pejam mata terus, tapi Allah boleh letakkan macam mana Allah kadang antara tiang api dengan tiang api duduk tengah-tengah, kereta berhenti, ya, dengan izin Allah. Ya, ini yang kita kata tidak ada pertolongan malaikat Allah. Ya, tiada pertolongan malaikat Allah. Allah boleh bagi tanpa dengan sifat logik akal manusia. Betapa banyak kita dengar banyak kemalangan yang dahsyat, tengok kereta hancur, tapi tuannya cedera ringan je. Tengok kemalangan yang dahsyat, mak ayah mati, tapi bayi yang tak tahu apa-apa baru 3 bulan selamat. Semua itu dengan urusan Allah, bukan urusan kita. Ya, kita hanya memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sikit lagi ni untuk kita habis bab ni. Inni la u'allimu kalimatan la taquluha makrubun illa furrija anhu kalimata akhi Yunus sallallahu alaihi wasallam fanada fi zuluman alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sesungguhnya aku mengetahui ada satu kalimat yang tidak akan diucapkan oleh orang yang ditimpa kesusahan, melainkan pasti akan diberikan jalan keluar baginya. Itu doa saudaraku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, saudaraku Yunus alaihi salam. Maka ia menyuruh dalam keadaan yang sangat gelap. Disebut ketika mana Nabi Yunus berdoa dalam keadaan amat gelap. Kenapa amat gelap? Kerana duduk dalam perut ikan. Ikan nun disebut ikan paus. Duduk dalam perut ikan sambil berdoa kepada Allah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya. Yang ni disebut doa indal karbi, ketika mana bersangatan dalam keadaan susah. Ya, sebagaimana didoakan oleh Nabi Yunus alaihissalatu wassalam. Dan disebut wallahu alam, ya, diajarkan kepada isteri, anak dan sebagainya, cucu yang nak bersalin. Ya, perbanyakkan doa ini, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mudah-mudahan dipermudahkan. Ya. Termasuklah dalam usaha lain, bukan nak bersalin, ustaz kami semua tak bersalin katanya, silap tempat katanya. Ya, apa saja masalah di antara sebut indal karbi, ketika sukar, ketika susah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya, dalam keadaan sukar. Tapi ada orang kata ada orang kata dia tu ustaz, ada orang anggap katanya isteri susah nak bersalin katanya sebab banyak dosa dengan suami, tu payah katanya. Ya. Yang ni tak boleh pakai. Kenapa pula tak boleh pakai ustaz? Sebab ada orang yang tak ada suami pun, yang mengandung luar nikah tu salin elok je walaupun tak ada suami. Jadi bila sukar susah itu ujian daripada Allah. Mungkin ada dosa kita tak nafikan, ya, sebab itu disebut minta berikan kemaafan pada suami, suami beri kemaafan pada isteri, dan minta doa pada Allah, mudah-mudahan Allah ampunkan dosa, dipermudahkan urusan. Itu tak jadi masalah. Yang salah ni pegangannya, ini payah bersalin, ini mesti banyak dosa. Jangan, kita bukan penghukumnya,
Kerana mungkin dengan sukar itulah sebenarnya Allah nak naikkan darjatnya, Allah nak tambahkan pahalanya. Ya. Jadi itu yang kita nak sebut. Akhir sekali, diriwayatkan oleh Imam Tirmizi daripada Sa'ad, dia berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, da'watun zinunin idza da'a biha wa huwa fi batnil hut la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la tad'u biha rajulun muslimun fi syai'in qattun illa istajaba Allahu lahu. Doa Zunun yang merupakan laqab panggilan kepada Nabi Yunus alaihissalatu wassalam, menyebut dengan Zunun. Ya. Zunun maknanya apa? Nun tu maknanya ikan nun, ikan hut, ikan paus. Nun, ikan nun disebut Zunun, yang dikaitkan dengan ikan nun. Peristiwa Nabi Yunus dimasukkan masuk dalam perut ikan. Ketika berada dalam perut ikan paus, dia menyebut la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tiada Tuhan melainkan engkau yang disembah ya Allah selain engkau. Ya, tiada Tuhan yang berhak disembah selain engkau. Maha suci engkau. Sesungguhnya aku adalah termasuk di kalangan orang-orang yang zalim. Lalu Nabi menyatakan, tidaklah seorang Muslim berdoa dengannya untuk memohon sesuatu kecuali Allah memakbulkan doanya. Allah makbulkan doanya. Dan kalau kita lihat pada doa ini yang dia minta pada Allah, yang pertama bila dia berdoa dengan doa ni, dia iktiraf depan Allah. Apa yang dia iktiraf? Dia iktiraf la ilaha illa anta, tiada Tuhan melainkan Allah. Itu satu. Yang kedua, subhanak, maha suci Allah, kuntu minaz zalimin, aku di kalangan orang yang zalim. Maksudnya zalim apa? Melakukan dosa, tak lepas daripada melakukan dosa. Maka yang pertama mengiktiraf tiada Tuhan melainkan Allah. Yang kedua mengaku bahawa dia ni ada dosa, minta Allah ampunkan. Dan bila Allah ampunkan dosa, maka tak ada penghalang untuk Allah makbulkan doanya. Nah, ini yang kita sebutkan kaitan dengan apa yang diajar oleh Nabi SAW ini, bahawa yang Nabi menyatakan bila seorang itu menyebut dengannya, pasti doanya dimakbulkan oleh Allah. Ya. Disebut pasti Allah makbulkan doa bila Allah ada. Ya. Jangan bila kata Allah disebut dah hadis pasti Allah makbulkan doanya terus nak dapat terus. Tak. Allah Maha mengetahui. Kenapa berulang-ulang kita sebut yang kita doa mungkin Allah bagi terus, direct Allah bagi terus. Yang kita doa mungkin Allah tak bagi lagi. Sebab apa? Allah nak bagi yang lebih baik daripada itu. Ya. Allah nak bagi yang lebih baik daripada itu. Dan Allah tak bagi terus. Kenapa? Allah rindu untuk kita sentiasa minta dengannya, nak tambah pahala bagi kita. Lagi diminta berulang kali, Allah nak bagi tambahkan pahala bagi kita. Sebab apa? Merayu dan mohon pada Allah. Ya, dengan asbab, dengan berdoa. Ya. Dia rasanya setakat itulah untuk malam ni. Yang baik itu datang daripada Allah, yang lemah dan kurang itu mudah-mudahan Allah tunjukkan jalan kebaikan pada kita. Dan mudah-mudahan dalam kita berdoa kepada Allah, termasuk yang kita kaitkan dengan berkait dengan musibah ini, ya, dengan kesukaran dan sebagainya, selain kita doakan untuk diri kita, jangan lupa untuk kita doakan untuk seluruh umat Islam dan seluruh umat, seluruh manusia di dunia ini. Mudah-mudahan Allah angkat akan segala musibah ini, ya. Yang disebut dengan irfa'annal bala, ya, angkatlah daripada kami akan bala ni, ya Allah. Ya. Dan kita sebut tadi bahawa setiap musibah pasti ada hikmahnya, ya. Dan mudah-mudahan kita boleh kembali dalam keadaan biasa, dan dalam keadaan kita boleh hidup sebagai satu di antara pengejaran bagi kita untuk lebih bersyukur kepada Allah, lebih mengharap kepada Allah, lebih banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Aquli qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
dengan tasbih kafarah dan surat al-'as. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma akshif 'anna al-bala wal waba wal ghala wal fahsha ma la yakshifuhu ahadun ghayruk. Allahumma inna na'udzu bika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.